Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Alhamdulillahillazi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala sekali lagi dapat bersama pada malam ini. Apa khabar tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala? Ahlan wa sahlan, selamat datang. Kalau bagi perempuan yang baru saja masuk, yang mengucapkan salam, saya jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh terus sebar-sebarkan, share-share klinik Kubak mengaji ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita nak menyambung lagi bacaan, saya sebut bacaan bersama lah. Kita baca bersama kitab Jadid Hayatak kita ni. Perbaharuilah hidup. Mudah-mudahan kita jadi manusia yang sebagaimana disebut dalam, kalau ingat lagi, disebut dalam mukadimah kitab ini, supaya kita tak jadi manusia yang risau dan manusia yang ada perasaan risau dan gelisah. Sebab perasaan risau dan gelisah ini Nabi SAW ajarkan kepada kita doa Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hadhan. Kita minta pada Allah perlindungan daripada sifat rasa sedih dan rasa gelisah. Yang dalam kitab ini disebutkan rasa sedih disebabkan peristiwa yang lampau, rasa gelisah disebabkan masa depan yang tidak menentu. Akhirnya manusia tersebut tidak benar-benar memanfaatkan waktu yang ada sekarang ini. Jadi sebab apa kita baca kitab ini? Sebab apa kita baca buku karya Syekh Muhammad Ghazali ini? Kita nak jadi manusia yang sentiasa ada semangat nak memperbaharui tekad hidup kita. Sebab kita yakin dan percaya seandainya kita membiarkan hidup kita terus dalam kemurungan, dalam kerunsingan, dalam graf kehidupan kita yang semakin merudum, kita khawatir kita tidak mampu berpencak dengan baik bersama nak tambahkan ibadah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik, insya-Allah pada malam ini kita masih lagi sebenarnya dalam bab, saya sebut bab lah kalau tuan-tuan dan puan-puan ada kitab tu, dalam muka surat 57. Kita masih lagi dalam hiduplah untuk hari ini. Syekh Muhammad Ghazali sebutkan tentang tajuk besarnya hiduplah untuk hari ini, tapi kita dah sampai ke subtopiknya, adakah mengabaikan hari esok? Yang dimaksudkan dengan Syekh kepada kita, adakah hiduplah untuk hari ini bermaksud kita buat yang terbaik hari ini sampai kita nak, adakah perlu untuk kita abaikan hari esok? Hari esok ni tak perlu buat apa-apa ke? Ni persoalannya. Jadi hari ini kita nak tengok apa yang kita lakukan hari ini. Pastinya kalau kita manusia yang normal, kita akan kata tidak, takkanlah kita nak mengabaikan hari besok. Kita lihat apa yang dihuraikan oleh Syekh kepada kita. Hidup hari ini bukan bererti mengabaikan masa depan atau tidak bersiap-siap menghadapinya. Betul. Apa yang terlintas di pemikiran kita, apa yang kita lakukan sekarang ini betul. Bagi manusia yang beriman, bagi Muslim yang produktif, yang proaktif, yang hebat, pastinya bukan sekadar kita kata hidup untuk hanya memikirkan hari ini, tapi ada perancangan untuk hari esok. Ini disebutkan kepada kita. Sebab memerhati, memikirkan hari esok merupakan ciri kearifan akal yang sihat. Memikirkan, itu tag ataupun itu perkataan, keywordnya. Keywordnya maksudnya memerhati dan memikirkan. Maksudnya manusia yang berfikir, manusia yang memerhatikan, ini yang merupakan ciri kearifan dan akal yang sihat. Manakala disebutkan kepada kita, orang yang berakal akan tetap mempersiapkan diri untuk hari esok, meskipun hari esok adalah bahagian daripada keghaiban. Walaupun hari esok ni masih misteri, walaupun hari esok ni masih lagi tidak tahu, mungkin boleh diagak, tapi tidak dapat secara gambaran jelas. Tapi manusia yang ada misi, orang beriman yang hebat, meletakkan bahawa pada waktu besok perlu difikirkan strategi-strateginya. Kita lihat ada perbezaan yang jelas antara memikirkan masa depan dengan perasaan gelisah. Apa disebutkan kepada kita? Antara mempersiapkan diri untuk menghadapinya dan tenggelam dalam kekhawatiran, antara kesedaran menjalani hari ini dan kerisauan yang sering merosakkan bahagian hari ini.
Agama mengajarkan setiap mukmin untuk memikirkan masa depan, menggunakan masa sihat. Okey, kita ambil atas dulu tuan-tuan. Pada mukadimah bab ni disebutkan kepada kita, mukmin yang hebat itu mempersiapkan hari esok ada bezanya dengan perasaan gelisah. Bila fikir, manusia yang berfikir, akhirnya apa? Dia akan memula mempersiapkan dirinya. Tapi bila manusia yang gelisah ni, apa akan jadi? Tenggelam dalam kegelisahan, tenggelam dalam kekhawatiran, yang menyebabkan dia tak mampu nak beraksi dengan baik pada hari tersebut. Pada hari tersebut, kalau manusia yang ada masalah, maksudnya apa? Bila ada masalah-masalah, ada halangan-halangan, ada cabaran-cabaran, fikir. Manusia yang fikir untuk hari esok, perancangan bagaimana nak dilakukan. Kalau berdepan dengan sebegini, apa yang perlu dilakukan. Ini manusia yang memikirkan. Tapi bila manusia yang gelisah, akhirnya apa akan jadi? Tenggelam dalam kekhawatiran. Habislah, tak boleh nak buat apa dah. Habislah hari ni, habislah, matilah. Dah 10,000 kali mati sebelum mati. Akhirnya tuan-tuan, kita nak jadi manusia yang sentiasa hidup, yang walaupun hidup ini kita yakin dan pasti banyak ujian-ujian, banyak cabaran-cabaran, tetapi kita yakin dan percaya bahawa kehidupan yang bersifat sementara ini ada perancangan yang perlu kita lakukan. Ini yang disebutkan kepada kita. Agama ajarkan diri kita ni, agama ajarkan diri kita sebagai seorang mukmin ni memikirkan perancangan, memikirkan strategi-strategi. Sebab itu dalam hadis disebutkan, ada sikit je, disebutkan kepada kita, agama mengajarkan kepada kita menggunakan masa sihat sebelum datangnya masa sakit. Ini bukankah daripada Nabi SAW? Nabi ajarkan kepada kita, rebut 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Biasa kan kita dengar tuan-tuan? Kan disebutkan rebut 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Rebut waktu sihat sebelum datang waktu sakit. Waktu sihat ni lah. Waktu masih lagi boleh melihat, waktu masih lagi boleh berjalan, berlari, melakukan aktiviti. Manfaatkan waktu sihat ni. Waktu sihat ni lah nak tengok kuliah. Waktu sihat ni lah nak dengar kuliah. Waktu sihat ni lah nak catat kuliah. Waktu sihat ni lah nak sebarkan kebaikan. Waktu sihat ni. Sebelum datangnya waktu sakit. Sebab kalau kita baca dalam kitab Riyadhus Salihin, tuan-tuan, ada hadis pada awal-awal, pada bab-bab awal dalam kitab Riyadhus Salihin, ada hadis tentang motivasi bagi manusia yang bila bermusafir atau ada sakit, akhirnya Allah memberikan ganjaran yang sama kepadanya bila dia pergi bermusafir ataupun diuji dengan kesakitan. Apabila manusia itu dah melazimi melakukan perbuatan-perbuatan sebelum dia sakit, sebelum dia bermusafir, bila diuji dengan kesakitan, pahalanya itu masih tetap berjalan. Bukankah ini satu motivasi daripada Nabi SAW? Kalau sebelum ini kita dah melazimi pergi ke surau masjid, kita dah melazimi buat perkara-perkara yang kebaikan-kebaikan, bila Allah uji kita dengan kesakitan, maka berita gembira untuk kita, sebab Nabi sebut ganjaran itu masih lagi berjalan seperti biasa. Indah bukan? Ini yang disebutkan kepada kita. Baik, masa sehat sebelum datang masa sakit, masa muda sebelum datang waktu tua, masa boleh beraksi ni. Masa beraksi muda ni cukup sinonim dengan tenaga yang kuat, energi, masih lagi ada kemampuan, masih lagi ada tenaga yang hebat. Maka gunakan sebaiknya untuk melakukan apa jua kebaikan dalam kehidupan kita. Dan masa aman sebelum datangnya masa perang. Bila ada situasi-situasi yang masih lagi aman, situasi-situasi yang masih lagi dalam kita mampu melakukan perbuatan-perbuatan yang baik, maka lakukan, rebutlah waktunya. Rebutlah waktu untuk kita lakukan kebaikan. Sufyan As-Sauri, seorang tabi'in terkemuka, dikenali sebagai orang kaya raya, dikisahkan beliau berkata kepada anaknya. Sufyan, seorang tabi'in, sebut pada anaknya, jika bukan kerana ini, maka mereka, Bani Umayyah, pasti sudah menindas kita. Maksudnya apa? Limpahan kekayaan yang dimilikinya membuatkan beliau terlindung daripada kezaliman penguasa pada zamannya. Ini sebut ni, bagaimana dia memanfaatkan waktu sekarang dan juga bagaimana memanfaatkan apa yang dia ada sekarang pada waktu tersebut. Dengan itu, beliau tidak perlu menjilat penguasa dan tunduk kepada mereka. Seperti itulah sikap orang yang memiliki kesedaran akan waktu, kesedaran akan pentingnya hari ini dan pentingnya mempersiapkan diri untuk hari esok. Keselesaan dan keteguhan pada hari ini menjadi asas utama kejayaan dan keselesaan pada hari esok. Apa yang kita susun hari ini menjadi kebahagiaan pada hari esok.
Bukankah dalam Quran pun menyebut tentang ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Allah pun memberikan peringatan kepada kita untuk kita muhasabah, merenung. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wahai orang yang beriman bertakwa, apa yang kamu siapkan untuk hari esok? Nak memastikan hidup di akhirat kita kekal abadi tu penuh persiapan yang baik, maka lakukan persiapan sekarang. Kita ambil contoh yang mudah tuan-tuan. Kita nak pergi berkelah. Apa yang perlu kita siapkan di rumah ni? Tempat berkelahnya, maksudnya lapiknya, makanannya, permainan untuk anak-anaknya, persiapan. Otak kita memikirkan bagaimana kebarangkalian yang akan kita hadapi di sana. Walaupun masih kabur, kita tak sampai lagi di pantai. Jadi kita boleh Google tengok, kita boleh mula merancang dekat mana. Kalau panas, apa persiapannya. Kalau tak boleh mandi, apa persiapannya. Kalau nak main pasir, apa persiapannya. Tuan-tuan lihat. Strategi yang baik akan mengalahkan kebatilan. Strategi yang baik akan menyebabkan manusia itu melakukan persiapan dengan baik. Sabarlah juga dengan urusan-urusan akhirat, urusan-urusan ukhrawi yang Allah Subhanahu Wa Taala minta kita tengok apa yang kita siapkan untuk hari besok. Ini nak sebutkan kepada kita. Nikmatilah hari ini. Maka Syekh Muhammad Ghazali sebut kepada kita, nikmatilah hari ini. Buatlah strategi hari ini. Walaupun kita ada kegelisahan, sebab memikirkan hari esok ni. Habislah besok ujian, habislah besok matilah, macam mana nak buat ni, nak berdepan. Dia ada kuasa. Ya. Tapi rancang elok-elok. Gunakan segala apa yang kita ada. Bukankah Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak membebankan kita. Apa yang kita dapat ini berdasarkan kemampuan kita. Maka tanam dalam hati kita. Ini apa yang Allah Ta'ala berikan ini atas dasar kemampuan diri kita. Baik. Singkirkan rasa cemas dan gelisah akan hari esok. Saya pesan kepada diri saya, jom pesan kepada sesama kita. Singkirkan dulu rasa cemas, gelisah. Ya, bagi manusia yang normal, kita yang waras, kadang-kadang ada pemikiran, ada seolah perasaan gelisah. Ya, tak ada masalah. Tapi jangan terlampau gelisah yang menyebabkan tenggelam dalam kekhawatiran. Ini yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Ghazali kepada kita. Ya, terlampau memikirkan sehingga tak boleh buat apa-apa. Duduk saja. Habislah. Akhirnya kerisauan yang membantutkan hari ini. Akhirnya masa terbuang. Kerisauan yang membuatkan tenggelam, tak produktif, suruh pergi pun tak nak, suruh berjalan, malas, suruh makan, tak mahu sebab memikirkan hari besok. Sedangkan hari besok itu belum pasti lagi. Lakukan strategi yang terbaik. Dengan strategi yang baik, penyusunan yang terbaik, mudah-mudahan Allah SWT akan memberi jalan keluar kepada kita. Seorang penyair pernah menuturkan, kemudian Syekh Muhammad Ghazali kongsikan satu syair kepada kita. Pandangan terus mengawasi dan berpasang mata telah terpejam terhadap pelbagai perkara yang sedang atau yang belum terjadi. Tuhan mencukupimu pada hari semalam dengan apa yang sudah terjadi. Dia akan mencukupimu pada hari esok dengan apa yang belum terjadi. Subhanallah. Letakkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah usaha yang terbaik. Ya, kita ada kerisauan dengan hari esok. Tapi setelah kita buat perancangan yang rapi, maka serahkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kepada Allah kita bertawakal. Kepada Allah kita serahkan urusan kita. Kepada Allah kita bergantung. Kita yakin dan percaya. Walaupun kerisauan, tapi pergantungan kepada Allah. Sifat rasa bertuhan tadi ni. Satu, ada dua perasaan. Perasaan kehambaan. Kita perasaan kehambaan. Kita lemah, kita fakir, kita jahil. Tapi diduetkan. Dibersamakan dengan perasaan bertuhan. Bila lemah, Allah yang menguatkan. Bila jahil, Allah lah yang maha memberikan pengetahuan. Bila rasa kekurangan, Allah lah yang mencukupkan. Timbul rasa bertuhan. Bukankah kita ini seorang mukmin yang Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memerhatikan dan sangat dekat dengan kita? Rasai hidup kita bertuhan, nescaya kita akan sentiasa merasakan bahawa kita di bawah genggaman Allah Subhanahu Wa Taala. Tahukah kita, kata Syekh, bagaimanakah umur seseorang dicuri? Kemudian Syekh Muhammad Ghazali nak minta kita berfikir. Tahu tak macam mana umur seseorang itu boleh dicuri? Iaitu ketika seseorang melalaikan hari ini kerana merisaukan hari esok.
Hari ini tak buat apa-apa dah. Sebab terlampau memikirkan hari esok. Hari ini dah tak betul-betul tak menggunakan waktunya. Terbiar macam tu, berbaring, menangis, duduk dalam bilik, membiarkan masa itu berlalu begitu saja tanpa melakukan apa-apa. Ini yang disebut umur seseorang itu dicuri. Tuan-tuan baca dalam kitab Al-Waqtu fil Haya, karya Yusuf Qaradawi, yang membahaskan tentang masa saja. Bagaimana masa dalam kehidupan yang disebutkan oleh Syekh Yusuf Qaradawi, jagalah masa jagalah masa itu lebih baik berbanding dengan jaga harta. Bagaimana memberikan perhatian yang lebih kepada masa berbanding daripada harta. Sebab ada manusia yang menjaga harta, memberikan perhatian lebih kepada hartanya berbanding kepada masa. Sedangkan kata Syekh Yusuf Qaradawi dalam kitab tersebut, masa ini seperti mana yang kita pelajari, bila dah berlalu pastinya terus jalan, tidak lagi akan kembali. Masa bakal meninggalkan kita, masa bakal pergi jauh daripada kita. Ini yang disebutkan ni. Bila seolah-olah umur yang dicuri itu bila terlampau, tenggelam dalam kelalaian, dalam merisaukan hari esok. Dia terus tenggelam dalam risau dan gelisah sehingga kematian datang. Risau. Sehinggalah kematian menjemput yang menyebabkan tak mampu nak menjawab apa-apa di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan masa yang diberikan, bukankah kita baca dalam surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Allah tempat kita bergantung. Allah berikan ujian kepada kita, maka kita susun strategi yang terbaik. Cuba sedaya upaya. Kita tahu ya timbul kerisauan, tapi jangan sampai tenggelam dalam kerisauan tersebut. Maka susun strategi yang baik supaya disebutkan kepada kita kegelisahan datang sementara tangannya tetap kosong daripada kebaikan. Jangan sampai gelisah tak buat apa-apa. Tangan pun tak mampu buat kebaikan sebab memikirkan apa? Kenapa tak berinfak? Aku pun susah. Kenapa tak tolong orang tu? Aku pun susah. Macam mana esok ni? Akhirnya kegelisahan itu, kedutan di dahinya hanya memikirkan kerisauan dirinya. Macam mana nak sedekah esok, nanti miskin, nanti macam mana nak duduk. Kerisauan-kerisauan yang tak bernilai sebeginilah. Akhirnya masanya, umurnya dicuri sehinggalah bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak sepatutnya bagi begitu bagi kita manusia yang beriman. Kemudian Stephen Locke ni, Syekh Muhammad Ghazali petik, seorang orang barat, menyebut, alangkah indahnya hidup ini. Anak kecil berkata, jika aku sudah besar, aku menjadi remaja. Remaja berkata, jika aku berumur sekian, aku akan menjadi pemuda. Pemuda berkata, jika aku bernikah, maka setelah bernikah dia berkata, jika aku menjadi orang yang berjaya, maka ni. Akhirnya, jika masa tua tiba, seseorang akan memasuki masa menunggu kematian. Umur bagaikan ranting kering yang ditolak angin. Kita dapat belajar dari masa lalu bahawa nilai kehidupan ada dalam setiap jam dan setiap hari yang kita lalui. Subhanallah. Tuan-tuan tengok. Antara yang disebutkan kepada kita, nilai kehidupan ada dalam setiap jam dan setiap hari yang kita lalui. Nilai kehidupan ni, masa dan hidup ni saling sangat-sangat rapat, sinonim, masa dan juga kehidupan. Bila kita banyak mengabaikan masa, maka kehidupan kita sebenarnya terbuang begitu saja. Dah berapa banyak dah kita buang masa dalam hidup kita sebenarnya. Pada diri saya juga, dah berapa banyak dah. Hari ini saja, adakah kita selesai membaca Kahfi? Hari ini saja, berapa banyak kita berselawat kepada Nabi SAW? Hari ini saja, berapa dah kita infakkan? Hari ini saja, apa kebaikan yang kita lakukan? Sebab saya, tuan-tuan dan puan-puan, kita ada 24 jam sama saja. Setiap daripada kita mempunyai 24 jam. Tapi bagaimana kita memanfaatkan 24 jam tu? Ada manusia 24 jamnya penuh dengan kebaikan. Paginya, tengah harinya, petangnya, malamnya. Kadang-kadang kita cemburu. Bagaimana dia dapat menguruskan masanya seolah-olah banyak kebaikan dapat dilakukan. Sedangkan ada manusia yang 24 jam juga, tapi tak dapat banyak melakukan kebaikan-kebaikan. Sebab tenggelam dalam kerisauan tadi ni. Banyak merungut, banyak memikirkan kesusahan, mulutnya hanya berzikir susah dan susah. Akhirnya manusia sebegini, graf kehidupannya makin lama makin jatuh, makin lama makin jatuh. Orang yang mensia-siakan umur, kata Syekh kepada kita, dan mengabaikan hari-hari yang dilaluinya, pasti akan rugi.
tangannya hampa daripada kebaikan. Tangannya akan kosong daripada melakukan kebaikan demi kebaikan. Pada hari kiamat terjadi, dalam surah Ar-Rum ayat 55, pada hari kiamat terjadi, orang yang berdosa bersumpah bahawa mereka berdiam di kubur hanya sesaat. Pada hari dalam surah An-Nazi'at ayat 46, pada hari ketika melihat hari kiamat, mereka berasa seakan-akan hanya sebentar tinggal di dunia pada waktu petang atau pada waktu pagi hari. Sedarlah tuan-tuan. Ini memanglah dipesan oleh ulama kepada kita dan dipesan oleh Nabi SAW kepada kita. Hatta kita berada sekarang ini di akhir-akhir zaman, yataqarrabu zaman. Masa dirasakan begitu pantas berlalu. Yang Nabi SAW sebutkan, setahun dirasakan sebulan, sebulan dirasakan seminggu, seminggu dirasakan sehari, sehari dirasakan sejam, sejam dirasakan seolah-olah sedetik dan sebagainya. Maksudnya apa? Kehidupan kita di akhir zaman, masa berlalu begitu pantas. Rebut masa ini supaya kita jadi manusia yang beruntung. Rancang besok, bila bangun saja pagi, kebaikan apa yang perlu aku lakukan? Kebaikan apa lagi yang perlu aku lakukan hari ini? Bila bangun saja pagi, ini yang terlintas di pemikiran kita. Kepada siapa lagi kita perlu berbakti? Apa lagi kebaikan yang perlu kita lakukan? Besok nak buat apa? Nak masak sikit, nak sedekah untuk jiran sikit, nak berkongsi, nak panggil jiran tetangga, nak bagi sedikit sedekahkan kepada orang sebelah ke? Nak bahagiakan peniaga-peniaga kecil, maksudnya membeli kepada peniaga-peniaga kecil lebih sikit untuk disedekahkan. Ruang apa lagi kebaikan-kebaikan yang boleh kita bagi? Mungkin esok ada yang nak pergi bercucuk tanam, nak berbakti kepada tanah, nak berbakti kepada haiwan. Jangan susahkan jiran-jiran dengan haiwan. Minta maaf dengan jiran-jiran disebabkan haiwan ternakan kita yang banyak buang najis dan sebagainya. Akhirnya kebahagiaan itu mula timbul. Kebahagiaan sebab kita memanfaatkan masa yang kita ada pada dalam diri kita tu. Baik, selesai bab itu. Sebab itu dalam nak mengakhirkan bab ni, saya suka untuk mengambil kata-kata sebagaimana yang saya petik dalam kitab Al-Waqtu fil Hayat karya Syekh Yusuf Qaradawi. Disebutkan kepada kita, jaga masa ni, jaga masa elok-elok, lebih-lebih jaga masa ini lebih berbanding daripada jaga harta benda. Saya nasihatkan kepada diri saya, rumusan yang boleh kita ambil pada hari ini, rumusan dalam bab hiduplah untuk hari ini. Apa rumusan yang boleh diberikan? Yang pertama, daripada kita baca minggu lepas tu, yang pertama, hiduplah untuk hari dan saat ini, jangan rosakkan masa sekarang dengan kesulitan yang belum pasti. Dua, tindakan utama yang mesti dilakukan seseorang adalah mengawal harinya sendiri. Yang kedua, orang yang kerap mengeluh padahal memiliki banyak kenikmatan akan sukar memanfaatkan apa yang dimilikinya. Sedikit yang cukup itu jauh lebih baik daripada banyak yang melalaikan. Kita dah sebut minggu yang lalu, kadang-kadang manusia yang hebat, manusia yang banyak dikurniakan harta benda, tapi tak dimanfaat pun. Apa yang keluar di mulutnya hanya rungutan. Tak cukup. Akhirnya menyebabkan yang dimiliki tak dimanfaatkan benar-benar. Yang ketiga, hidup pada hari ini bukan bererti mengabaikan masa depan atau tidak bersiap-siap. Yang disebutkan oleh Syekh kepada kita, hiduplah untuk hari ini, bukan bermaksud kita tinggalkan ataupun tak buat apa-apa untuk hari esok. Silap. Umur seseorang yang dicuri ketika dia melalaikan hari ini kerana merisaukan hari esok, lalu terus tenggelam dalam kerisauan dan kegelisahan sehingga kematian datang sementara tangannya kosong daripada kebaikan. Allah wa yazbillah. Kita minta jauh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita ada ujian, ya kita ada cabaran, ya kita ada halangan, jangan terus tenggelam dalam kegelisahan. Jangan terus tenggelam dalam kerisauan. Lakukan semampu mungkin strategi demi strategi, susun yang terbaik dan serahkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas tuan-tuan, insya-Allah, mudah-mudahan. Selesai bab yang kedua. Kita tengok sedikit sementara masa yang berbaki ni tuan-tuan. Disebutkan kepada kita, hadapi kesulitan dengan keteguhan dan kesedaran. Hadapi kesulitan dengan keteguhan dan kesedaran. Nampak kesinambungan dalam kitab Jadid Hayatak ni ataupun kitab Perbaharuilah Hidup ni. Kesinambungan yang diberikan kepada kita bermula daripada awal yang kita baca dulu tuan-tuan. Merubah diri bermula daripada waktu sekarang. Bagaimana untuk kita mempersiapkan, memanfaatkan waktu yang kita ada sekarang. Kemudian hadapi kesulitan dengan keteguhan dan kesedaran. Tengok apa yang disebutkan oleh Syekh kepada kita. Ketika menghadapi kesusahan yang membuatkan kita rasa tidak lagi berharga, apa yang kita lakukan?
Kadang-kadang kita diuji dengan masalah-masalah yang sangat berat bagi kita. Apa yang kita lakukan? Di sini disebutkan ada 3 golongan. Yang pertama, adakah kita akan melarikan diri daripada segala masalah dan kesulitan itu? Ada manusia yang lari daripada masalah, cuba channelkan dirinya kepada perkara yang lain. Atau yang kedua, menyisih dan berusaha menghindari amukan badai dan taufan yang menggoncang. Cuba elak, cuba cari benda lain, cuba elak saja. Atau yang ketiga, adakah kita tetap berdiri tenang dan tegap lalu mencari tempat yang aman untuk berfikir dan merenung agar mampu keluar daripadanya? Kita ada 3 pilihan. Satunya memang lari terus daripada masalah. Ada manusia yang hanya menyisih, buat-buat tak nampak masalah tersebut. Atau yang ketiga, cuba berusaha sedaya upaya berhadapan dengan cabaran dengan tenang. Kita nak jadi golongan yang ketiga ni. Walaupun kadang-kadang kita gelabah, walaupun kadang-kadang kita cepat melatah, walaupun kadang-kadang kita cepat ambil tindakan yang salah, tapi kita nak jadi manusia yang ketiga. Manusia yang berusaha sedaya upaya untuk kita tenang dan tegap dan mencari solusi yang terbaik. Kemudian, Dale Carnegie berkata, seperti biasalah tuan-tuan, Syekh Muhammad Ghazali memang petik beberapa karya-karya motivasi barat untuk sama-sama dikongsikan bersama kita. Yang pertama, Dale Carnegie berkata, tanyalah diri anda kemungkinan terburuk yang akan menimpaku. Tuan-tuan, sebenarnya apa yang disebut ni kadang-kadang dah bermain monolog-monolog ni, kan? Apa kebarangkalian buruk yang akan berlaku kalau aku ambil tindakan tu? Apa yang akan terjadi pada the worst case scenario? Cakap orang putih tuan-tuan. Apa seolah-olah apa kesan buruk kalau kita ambil sekian-sekian tindakan tu? Ini disebutkan kepada kita. Kemudian persiapkan diri untuk menerima kemungkinan terburuk. Mula fikir apa kemungkinan buruk yang akan berlaku. Kemudian disebutkan kepada kita, siapkan diri kita daripada kemungkinan buruk tersebut. Yang ketiga, rancang persiapan untuk menyelesaikan apa-apa yang boleh diselesaikan. Langkah seperti ini dianjurkan oleh agama dan akal yang sihat. Fikirkan kemungkinan buruk yang bakal berlaku, kemudian siapkan diri kita, maksudnya kalau kemungkinan buruk tu berlaku, kita apa backup yang kita ada, ahli keluarga, kawan-kawan, harta benda, apa yang boleh ada. Yang ketiga dia kata, rancang persiapan untuk menyelesaikan. Macam mana nak selesaikan ni? Dengan persiapan yang ada tadi, macam mana nak selesaikan? Ini yang disebut, yang dianjurkan oleh agama dengan akal yang sihat. Dalam tradisi sastra Arab, ada banyak kisah tentang keteguhan manusia menghadapi ujian serta kesungguhan mereka mencari jalan keluar tanpa merosakkan kehormatan. Berikut ialah beberapa bait syair Thabit Ibn Zuhair yang dikenali dengan nama Ta'abbata Syarran. Kemudian ada beberapa kisah-kisah syair-syair yang disebutkan kepada kita. Baik juga saya baca untuk kita kongsikan yang memberi satu gambaran bahawa sahabat-sahabat ataupun mereka-mereka yang terdahulu diuji tetapi masih lagi mengambil jalan yang kuat, jalan yang teguh, jalan yang tetap untuk berhadapan dengan masalah. Yang pertama, jika seseorang tidak berusaha padahal nasibnya telah mengharuskannya berusaha, maka dia telah mengia-iakan nasibnya. Tengok tuan-tuan, jika seseorang tidak berusaha padahal nasibnya telah mengharuskan berusaha, maka dia telah mengia-iakan nasibnya. Dan pada akhirnya dia akan ditinggalkan. Tapi orang bertekad kuat takkan menyerah hadapi ujian. Dia akan selalu melihat dengan pandangan yang luas. Dia adalah penebus zaman yang bergerak. Jika ditutup satu pintu, dia akan menerobos pintu lain. Allahu Akbar, tuan-tuan. Ini nak jadikan pada kita, jadi manusia yang luar biasa. Saya nasihatkan pada diri saya, tuan-tuan dan puan-puan. Kita jadi manusia yang luar biasa. Maksud luar biasa tu apa? Melihat ujian yang akan datang, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah sebut dalam Quran. Allah ciptakan kita ni hidup, kematian, dan untuk menguji kita sebenarnya. Kehidupan adalah tempat kita diuji. Kehidupan adalah tempat untuk kita menjawab soalan-soalan peperiksaan. Natijahnya selesai nanti di alam perkuburan nanti. Biar kita berpenat di dunia ni, akhirnya untuk kita dapat rehat yang kekal abadi. Jangan kita rehat dekat dunia, tapi penat nanti di akhirat kelak. Biar berpenat-penat seketika di dunia, asalkan dapat berehat dengan tenang di akhirat nanti. Sebab tu bila ujian datang kepada kita, jadi manusia yang tidak menyerahkan sepenuhnya. Jangan serahkan seolah-olah habislah, dah tak ada harapan ni. Tapi selagi mana usaha masih ada, maksimumkan untuk usaha tersebut. Baik, syair Thabit Ibn Zuhair ini semakna dengan penyataan seorang jurutera dari Amerika Syarikat, Willis H. Carrier.
Apa disebutkan? Kesan buruk kegelisahan adalah hilangnya kemampuan akal untuk fokus. Kesan buruk kegelisahan adalah hilangnya kemampuan akal untuk fokus. Kita sebut apa tadi? Kegelisahan yang melampau-lampau, tenggelam dalam kegelisahan. Ini disebut ni. Bila tenggelam dalam kegelisahan, kemampuan akal untuk berfikir secara waras ini akan hilang. Ketika cemas, akal fikiran kita tercerai-berai. Ketika tidak mampu memecahkan masalah atau bertindak sesuai dengan keputusan yang telah ditetapkan, meskipun kita sudah memaksa diri untuk menghadapi kemungkinan terburuk dan menyiapkan diri untuk menerima hasil, kita tetap tidak pernah memasuki jantung kenyataan dan takkan mampu keluar daripada ini dengan baik kalau kegelisahan tadi menguasai diri. Sebab itu kegelisahan itu ada, tapi jangan terlampau tenggelam dalamnya yang mengakibatkan kita seolah-olah tidak nampak lagi perancangan-perancangan, tidak melakukan strategi dengan baik dan sebagainya. Tidak diragukan lagi, orang yang tetap berdiri tegak ketika digoncang pelbagai permasalahan dan kesulitan memiliki pandangan yang luas untuk melihat setiap sisi permasalahannya. Tuan-tuan, wujud tak manusia sebegini? Wujud. Di persekitaran kita kadang-kadang kita melihat hidupnya diuji, tapi kehidupannya baik, tak ada masalah. Kehidupannya dapat dirancang dengan baik. Bila seolah-olah Allah takdirkan ambil satu bahagian, masih lagi ada jalan lain, masih lagi satu pintu ditutup, pintu-pintu lain akan dirobos, akan dicuba, akan dilakukan sehabis mungkin, sampai baik. Sebab keyakinan asal tadi ni berdasarkan daripada firman Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yakin dan pasti Allah takkan bebankan kita melainkan memang benar-benar atas kemampuan kita. Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Allah bersama kita setiap masa. Allah sangat dekat dengan kita. Ayat-ayat sebegini menjadi motivasi untuk terus bangkit daripada kegelisahan tadi ni. Baik. Dia tetap berhati-hati dan berwaspada sehingga akhirnya keluar sebagai pemenang dalam mengatasi kesulitan dan tentangan. Renungkanlah bait syair Qatari Ibnu Al-Fujaah ini. Ku katakan kepadanya, sinar para pahlawan telah memancar. Sungguh engkau tidak akan pernah mampu menggapainya. Seandainya kau mencari sisa waktu dari hari yang semalam, sungguh engkau tidak akan pernah upaya menundukkannya. Subhanallah. Baik syair lain menuturkan, ku katakan kau telah keluar dan tempatmu bergolak. Sungguh kini kau akan dipuji atau diistirahatkan. Ramai manusia-manusia yang menjadi bukti sekarang ni. Kita lihat manusia yang ditekan seolah-olah ujian demi ujian. Tapi bila mampu untuk bangkit semula, Allah Ta'ala, inilah yang disebutkan dalam Quran. Memang janji Allah, setiap kesusahan itu akan disusuli dengan kesenangan. Inna ma'al usri yusra. Setiap kesusahan yang Allah berikan akan disusuli dengan kesenangan. Tuan-tuan, kalau baca dalam Quran sekalipun, kenapa Allah Ta'ala menggunakan inna ma'al usri, satu usri, al-usri yusra, tidak menggunakan alif lam pada yusra. Usri, bila ada alif lam maksudnya spesifik masalah, jalan keluar yang tidak spesifik. Masalah yang satu tapi jalan keluar yang pelbagai. Ini balaghah Quran, kehebatan, mukjizat Quran. Quran menggunakan satu masalah yang spesifik tapi Allah Ta'ala memberikan jalan keluar yang pelbagai. Yakinlah dalam diri kita, setiap ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, Allah Ta'ala akan menunggu, Allah Ta'ala akan memberikan flying colours di hujungnya. Kita akan dapat ketenangan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik-baik syair yang dibacakan tadi menggambarkan keteguhan dan semangat ketika menghadapi pelbagai kesulitan. Ayuh tuan-tuan, kuatkan semangat kita. Kita diuji oleh suami, diuji oleh isteri, diuji oleh anak-anak, diuji oleh pekerjaan, dihimpit dengan kehidupan, dihimpit dengan hutang, dihimpit dengan masalah keuangan. Bangkitlah. Jangan kita seolah-olah merasakan kehidupan kita ini satu ujian yang tidak mampu kita lakukan apa-apa. Sedangkan masih lagi ramai manusia yang diuji, mereka hidup dengan kebahagiaan dan ketenangan kerana mampu melihat ujian itu satu nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Langkah apa yang kita akan ambil pada saat diancam bahaya ataupun ditimpa krisis? Bila ada krisis, apa langkah yang kita ambil? Penyair di atas menuturkan, ketika menghadapi kesulitan dan tentangan, dioptimumkan kekuatan akal dan pemikirannya. Menggunakan akal yang Allah Ta'ala berikan ini untuk memikirkan, untuk berfikir secara waras. Apa perancangan yang perlu dilakukan? Tidak menyalahkan manusia lain,
Tidak melihat ini sebagai satu seolah-olah satu pengakhiran, tapi ini satu permulaan untuk memperbaiki hubungan dengan Allah Ta'ala. Tuan-tuan, kadang-kadang mudah untuk dilafazkan, tetapi memerlukan mujahadah untuk sama-sama. Ini saya yakin dan pasti untuk kita bersama. Kadang-kadang bila kita baca, nampak macam mudah, tetapi yakin dan pastilah bila ada kemahuan, insya-Allah akan ada jalannya. Yakinlah dalam diri kita. Sebab berlari dan menghindarkan tidak akan membawa kita kepada keselamatan. Tidak, lari daripada masalah pastinya tak akan selamat. Lari daripada masalah tak akan membawa kita kepada jalan keselamatan. Tidak, kata Syekh Muhammad Ghazali kepada kita. Lari tidak akan mengembalikan waktu yang sudah berlalu. Menghindari masalah dan kesulitan pada hari ini tidak akan memberikan kita manfaat dan kebaikan sedikit pun. Bahkan kita akan berasa lebih sempit, menderita dan semakin kerap dilanda gelisah. Bila kita lari pada masalah, tuan-tuan, ingat lagi tak dalam saya rasa dalam kitab ni ataupun dalam kitab yang lain pernah menyebut tentang kebaikan akan menghasilkan ketenangan, tapi keburukan akan menghasilkan kegelisahan. Keburukan ni masalah, bila kita lari pada masalah, ini akhirnya kita sengaja lari pada masalah. Tak nak berhadapan dengan masalah, tak berani berhadapan dengan masalah, akhirnya akan timbul kegelisahan dalam diri kita. Sebab tak selesai lagi ni. Ini sebut kepada kita. Sempit, menderita. Tambah-tambah jalan, kalau jalan yang kita ambil tu jalan yang tidak diredai oleh Allah, pastinya akan timbul kegelisahan, sempit dalam diri kita ni. Ini disebut dalam Quran, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Kalau kita cuba tidak mengingati Allah, akhirnya akan timbul kesempitan. Allah akan campak sempit dada kita ni. Sempit seolah-olah tidak ada ruang dalam kehidupan kita ni. Baik, jadi tegakkanlah di tempat kita berdiri. Hadapi semuanya. Bahkan seandainya kita mati dibunuh di tempat kita berdiri, nescaya kita mati dalam kebaikan. Kita mati dalam keadaan mulia daripada berlari dan menghindari masalah. Ingatlah, ketika fikiran menyedari datangnya bahaya, saat jiwa merasakan semakin dekat masalah, bulatkan tekad untuk menghadapi dan menyelesaikannya. Ini juga peringatan untuk saya sebenarnya. Bagaimana masalah yang datang, untuk kita tekadkan dalam diri kita, kita perlu selesaikannya. Mungkin nak selesaikan, mungkin ada yang susun strategi, mungkin selesaikan dalam tempoh masa tertentu, mungkin akan disusun strategi bergantung kepada kita. Strategi itu atas kemampuan diri kita. Dengan cara itu, kita telah melangkah lebih dekat pada kejayaan dan kebahagiaan. Bila kita memikirkan strategi untuk menyelesaikan masalah, sebenarnya kita dah selangkah ke arah kejayaan. Yakin tuan-tuan. Nabi SAW bersabda, kesabaran sesungguhnya ada di awal musibah menimpa. As-sabru, kata Nabi SAW, as-sabru inda sadmati ula. Kesabaran itu pada hentakan yang pertama. Kesabaran itu pada permulaan kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila diuji saja, terus kita sabar. Ini bukannya bila diuji saja, akhirnya kita melatah, akhirnya kita mencela, akhirnya kita dah seminggu baru nak astaghfirullahalazim. Aku sabar je ni. Bukan macam tu. Tapi pada permulaan diuji saja. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Manusia diuji dengan kelaparan, dengan kekurangan harta benda, dengan diambil nyawa dan sebagainya. Tapi Allah kata apa? وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Berita gembira untuk orang yang sabar. Dan Nabi sebut, sabar itu pada permulaan musibah tu. Ajar diri kita tuan-tuan, bila kita diuji, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Quran ajar kita, manusia yang sabar, alladzina idza asabathum musibatun, mereka ini qalu inna lillahi, mereka keluar daripada mulut mereka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semuanya datang daripada Allah. Kepada Allah lah kita akan kembali. Meletakkan Allah Ta'ala. Terkadang seseorang menduga datangnya pelbagai kesulitan akibat masalah yang dihadapi, sehingga fikiran dan jiwanya terus diselubungi kegelisahan dan kepanikan. Dia menganggap kesulitan itu akan membawanya kepada kematian, atau bahkan sesuatu yang lebih buruk daripada kematian. Keresahan membuatkannya hilang selera makan, hilang semangat, kepercayaan diri serta memusnahkan keceriaan. Bibirnya tidak lagi menguntumkan senyuman kerana kegelisahan memerah semua tenaganya. Ketahuilah, orang yang takut miskin sesungguhnya sudah miskin. Subhanallah. Tengok tuan-tuan. Ini tuan-tuan boleh buat WhatsApp status ke, Facebook status ke. Orang yang takut miskin sesungguhnya sudah miskin. Bila terlampau tenggelam dalam kerisauan ni, tak buat apa-apa perancangan. Bila dah diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tak nak buat apa-apa perancangan, seolah-olah merasakan sudah mati sebelum mati. Ini sebutkan kepada kita ni, orang yang takut miskin sesungguhnya sudah miskin. Orang yang takut hina sesungguhnya sudah hina.
Merisaukan apa yang belum terjadi adalah sikap yang sangat salah dan membinasakan. Merisaukan apa yang belum terjadi, sikap yang sangat salah dan membinasakan. Besok belum pasti ni. Walaupun kebarangkalian itu ada, tapi belum pasti. Kenapa tak disusun strategi yang disebut tadi ni? Kenapa tak nak memikirkan tadi perancangan demi perancangan? Seorang mukmin yang bijak akan berdiri tegak menghadapinya. Apapun kesulitan dan masalah yang menghalangnya, dia akan memastikan bahawa sesuatu yang benar-benar terjadi, kemudian memperhitungkan kemampuan dan potensi diri sebelum mengambil langkah tepat untuk menyelesaikan masalah. Dia juga telah mengambil manfaat daripada musibah yang menimpanya. Nabi SAW bersabda, musibah yang menimpaku menjadi hiburan yang menenangkan kaum muslimin, sebab mereka tidak akan ditimpa musibah sebesar musibah yang menimpaku. Masya Allah. Sungguh engkau benar, wahai Rasulullah. Seluruh hidupmu merupakan berkah bagi kaum muslimin. Musibah apapun yang menimpa kaum muslimin setelah engkau tiada adalah musibah yang ringan. Tidak ada musibah yang lebih berat dibanding musibah yang telah engkau alami dan engkau hadapi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apa yang Nabi lalui pastinya lebih berat berbanding kita umatnya. Maka bila kita kenangkan kisah Nabi, ini dapat menenangkan kita. Bila kita kenangkan perjuangan Nabi, ujian daripada Nabi, Nabi diuji. Bagaimana daripada sifat jahiliah, bagaimana Nabi keluarkan manusia daripada jahiliah kepada pencerahan. Bagaimana Nabi keluarkan sifat manusia ketika itu kepada pengabdian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi diuji dan diuji. Tidak ada yang lebih berat melainkan apa yang ditanggung oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memikirkan sebegitu, maka menenangkan hati kita. Siapalah kita berbanding Nabi sallallahu alaihi wasallam yang layak diuji? Kita juga sememangnya layak diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya kira sekadar itu dahulu perkongsian pada malam ini. Nanti kita akan sambung lagi dengan tenang menghadapi perkara yang terjadi. Tenang menghadapi perkara yang terjadi. Ini mudah-mudahan kita nak jadi manusia yang apa sahaja yang kita alami, kita nak cuba bersikap tenang, bersikap dengan sikap yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya mudah-mudahan apa jua perkara yang kita alami dalam kehidupan ini mendatangkan kebaikan dan kebaikan dalam kehidupan kita. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang bersama, yang mencatat untuk perkongsian-perkongsian bagi yang nak membaca selepas ini dan sebagainya. Terima kasih juga pada yang share, yang kongsi. Mudah-mudahan ada kebaikan untuk kita bersama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengganjarkan kebaikan dalam kehidupan. Sekadar itu dahulu pada malam ini. Mohon maaf atas kekhilafan bicara. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.